Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Saya mendoakan semua yang ada di sini diberikan kesihatan yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya tahu haji dan hajah mungkin berada dalam keadaan keletihan, penat. Tapi saya yakin kepenatan dan keletihan tersebut adalah hasil dalam keadaan bersungguh-sungguh kita menzahirkan rasa cinta kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kita menziarahinya. Saya yakin juga penat dan letih itu adalah hasil daripada usaha yang terbaik dalam melaksanakan ibadah umrah pada umrah kita kali ini. Alhamdulillah. Dan begitu juga saya yakin setiap perjalanan umrah yang haji dan hajah lalui pasti disusuli ataupun disertai kadang-kadang dengan ujiannya, kadang-kadang dengan kepayahannya, kadang-kadang dengan kesusahannya. Tapi sedar ataupun tidak, haji dan hajah yang akan berangkat pulang ke tanah air sebenarnya telah pun diberikan oleh Allah dengan ganjaran-ganjaran bonus atas berkat kesabaran sepanjang perjalanan umrah pada kali ini. Dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Inna 'izamil jaza' ma'a 'izamil bala." Sesungguhnya semakin besar ujian tersebut yang diberikan oleh Allah kepada seorang hamba, maka makin besar juga ganjaran dan pahala yang akan diberikan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi tanya kepada haji dan hajah semua. Alhamdulillah. Jadi dalam kita santai, kita merehatkan tubuh badan kita, merenggang-renggangkan sendi sambil menjamu selera, sambil menjamu bekalan jasmani, saya suka untuk berkongsi kepada haji dan hajah semua akan bekalan rohani, bekalan yang penting dalam perjalanan kita menuju pulang ke tanah air. Di antara perkara yang boleh kita perhatikan untuk kita jadikan panduan, yang pertama, kepulangan kita ke tanah air ini, sedarlah bahawa kita ini merupakan di antara wakil Allah Subhanahu wa taala yang ada di dunia ini. Dalam hadis seperti mana yang disebut oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wafdullah thalatha, al-ghazi wal-hajj wal-mu'tamar." Dan ada pun wakil-wakil Allah yang ada di dunia ini, di antaranya adalah pembela-pembela agama Allah, para jemaah haji dan para jemaah umrah. Maka kita yang merupakan wakil daripada Allah Subhanahu wa taala yang membawa akan keberkatan tanah haram, yang akan membawa keberkatan kemuliaan Kaabah, yang membawa keberkatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sepulangnya, setibanya kita di tanah air nanti, maka bersegeralah kita berjumpa dengan ahli keluarga, saudara mara kita, dan salam peluklah mereka. Dan dengan keberkatan tadi, mudah-mudahan kita juga mendoakan akan kebaikan kepada mereka. Mudah-mudahan Allah juga menjemput di kalangan ahli keluarga kita tersebut untuk bertandang ke tanah suci Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, perkara yang perlu ada dalam diri kita ketika ini, saat kita hendak pulang, sampailah kita berada di rumah sekalipun, hendaklah merasakan perasaan al-khauf war-raja. Orang beriman kena ada dua ni, al-khauf war-raja, perasaan takut dan mengharap. Seperti mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anbiya pada ayat yang ke-90, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa yad'unana raghaban wa rahaba. Dan berdoalah kamu minta kepada Allah dalam keadaan penuh pengharapan dan juga rasa takut. Nak harap, kita nak harap kepada apa? Kita kena mengharap agar Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita. Kita berharap agar Allah menerima ibadah umrah kita. Kita berharap agar Allah mengurniakan kepada kita semua dengan umrah yang mabrurah dan juga diampunkan dosa. Nak takut? Takut kepada apa pula? Kita kena ada perasaan takut dan khawatir. Takutlah kalau Allah tidak menerima amal ibadah kita. Kita ada perasaan takut dan khawatir kalaulah ibadah umrah kita adalah ibadah yang sia-sia. Kita juga kerana ada perasaan takut dan khawatir kalaulah segala amal yang kita lakukan di tanah haram ini ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka perasaan
pengharapan dan takut dalam diri orang beriman diumpamakan seperti mana seekor burung. Wal 'abdu yasiru ila Allah bainal khauf war raja kal janahaini lit-ta'ir. Seorang yang mempunyai perasaan harap dan takut ketika mana dia melakukan amal ibadah kepada Allah adalah seperti mana seekor burung. Seolah-olah sebelah sayap kanannya itu perasaan harap dia kepada Allah, sebelah sayap kirinya itu adalah perasaan takut dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka baru seimbang. Kerana apa? Kalaulah berat sebelah, perasaan takutnya itu mendominasi, perasaan takutnya itu lebih berada dalam dirinya, saya ni takutlah, maka dia akan jadi orang yang akan meninggalkan amal. Takutlah saya nak baca Al-Quran. Kenapa? Saya takut salah. Kenapa pula? Kalau salah nanti berdosa. Daripada berdosa, baik saya tak bacalah. Tak boleh. Ataupun terlebih pula pengharapannya. Pengharapan itu yang menjadi dominan pun masalah juga. Dia akan jadi orang yang meremehkan ibadah dan maksiat. Dia melakukan perkara dosa, tak apa, Allah Maha Pengampun, it's okay. Gitu. Ataupun dia merasa lega, tak apa, saya dah buat umrah, Allah terimalah tu. Belum tentu. Kalau pengharapan terlalu lebih, dia akan juga menjadi orang beriman yang tidak seimbang. Maka sewajarnya kita dalam perjalanan kita pulang sentiasa menyebut-nyebut, minta kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh dan penuh pengharapan kita minta agar Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita dan juga mengampunkan dosa kita semua. Yang ketiga, yang terakhir, bagaimana kalau kita lihat dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala sering mengaitkan di antara ibadah dan akhlak. Jika melakukan ibadah dengan baik, pasti akan ada hasil akhlak yang baik. Contohnya, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bagi mereka yang mendirikan salat dengan baik, pasti akan terbentuk dirinya itu terhindar dari melakukan perbuatan keji dan mungkar. Ataupun bagi mereka-mereka yang sentiasa bersedekah dan berzakat, pasti akan menyuburkan sifat pemurah dan mengikis sifat bakhil. Ataupun bagi mereka-mereka yang sentiasa berpuasa kerana Allah, maka dia itu di antara orang yang tidak akan berkata-kata dengan perkara dusta. Jadi kita tengok ibadah pasti akan ada hasil akhlak yang baik, pasti akan ada outcome yang baik. Maka begitu juga ibadah umrah kita, jika umrah yang mabrurah, mudah-mudahan umrah yang diterima oleh Allah, pasti dia akan menghasilkan akhlak yang baik. Dalam satu hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Nabi menyebutkan bagi mereka yang melaksanakan ibadah haji dan umrah semata-mata kerana Allah, meninggalkan kata-kata yang buruk, meninggalkan perbuatan yang fasik, dia akan pulang seperti mana seorang yang tidak ada dosa baginya, seperti mana bayi yang baru dilahirkan. Jadi bagi haji dan hajah yang dah sentiasa melazimi salat berjemaah di Masjidil Haram, subuhnya di Masjidil Haram, zuhur asar di Masjidil Haram, maghrib isyak di Masjidil Haram, jangan sampai haram tak pergi masjid ketika mana sampai ke tanah air nanti. Tak boleh begitu. Sepatutnya ibadah tersebut juga membentuk peribadi kita semakin dekat di rumah Allah Subhanahu wa taala. Bagi haji dan hajah juga yang sentiasa berinfak, bersedekah dan memberi bantuan, memberi makanan, bantuan kepada sabil. Jangan pula dia terkebil-kebil bila melihat tabung yang ada di masjid. Tabung lalu depan dia tengok, dia senyum pula tu. Kawan dia tanya, kenapa kau senyum? Senyum tu satu sedekah. Tak boleh. Tak boleh. Maka akhlak-akhlak yang telah pun subur di tanah haram ini, akhlak-akhlak yang telah terbentuk, disiplin-disiplin yang telah kita lazimi, maka perlulah kita carry on ataupun cuba sedaya upaya untuk istiqamah ketika mana kita pulang ke tanah air, dan mudah-mudahan ia merupakan satu isyarat bahawa amal ibadah kita diterima oleh Allah dengan baik. Mudah-mudahan semua yang ada di sini dan haji dan hajah berjaya mendapat ibadah umrah yang mabrurah dan juga diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.